Atau simbol bila baka? Baik, naga. Naga. Ya, wak. Turatur air turama mo tu mana bat. Ati, ya? Ada nunggu tu? Kipet, ya? Kipet, saya? Tak ada garam. Lal. Lah, cak. Bikin kau ikam. Ya, acuh. Kena. Ya, ya, ya. Tapi, dia fikir jari-jari. Ya, baik. Mak, tu mak. Lepas. Ya, ya. Lepas. Aduh, ini macam arus hati. Ya, ini macam arus hati. Karena si, nyawa kena tak ada nuweb. Nuwebis, ya. Nuweb. Mama nurakam. Nurakam. Tola nutikam. Nutikam. Ya, nutikam. Syakalah nuwebis. Nuwebis. Oji nuwebis. Nuwebis. Dua arti arah bala manu rakam. Ira saudara bakal senu tapi nurak. Tapi nurak. Nya tu kan jolol sore zawa di nya tu. Wadi. Adi buat kita kelat. Wadi. Eh. Wadi. Polis wadi tu. Eh. Ira rata wadi tapi rupai. Lega. Kamu. Awal awal ira baju si bangkoda. Eh cuma cumi ti. Rakong ka bone le oji ka baten thore yu Rakong go baga bel bel terfi Ani si ya dat na ya dui Kam si ya ne si ya da bale sin jara ta Ani si jara ta Dal tu Mari murta de konte nyu mona bara turun barba do ati Yi yinan jadi menas wojin ta atya solun kaba Akas je cuba berbadan mesti mukul ko, bawaan bayi sejalan. Malu majalah lagi nuyu apa ni? Ojin kapal dosin jadu simiti ambil bilet tu ni nama apa? Diva amur tu akas je cuba berbadan si Diva. Mana kita? Mal? Ya? Mal? Nih, izin gua ditirar rara deh, mak. Duga, mak. Wijirnya ini ditirar rara yang dikati itu. Waya, waya. Mau mati, lu jalan, tak? Ya? Jalan, lah. Ya? Ya, kap. Jalan. Ya. Akan nanti dia mau nafkah, tekam. Ya, kap. Ya? Mal mafanan di mana? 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 Wannau nda si tengkat. Ya? Wannau. Beri. Nila. Katanya kana. Katanya kana. Anu tidak ben. Mal maaf olah sarda. Animo. Kamu. Natu kulgule. Natu kulgule. Natu kulgule. Mikan. Mal si. Ini. Jaru. Ati mau ini natu kisi hati. Ini natu berarti. Ini mau. Ani taro lah, jangan jauh tak. Wah kape, wah kape ke tiap ke. Wahyu, wahyu surah kata, mana kapal kah?
Kanin jalad umur tesa dah inno malay dah me, osong jalad ayu, hujir ganani nanjeda, aje du garu malad ibe, nanda ka, kasih kawan anis mendanya cuci galam itu, nanda ka. Nanda faham dia cakap apa tu? Isi senja apa? Baris terbera, kami terfuri das. Masih pajajam? Opolis. Ma, mat. Mari ma kerjakan, mari kita jaga. Jaga. Wan jamu, nama negar ini, angkat sih tulah lafa na fida. Tulah lafa. Aji jamu ke mat tuan, nama negar. Fida? Fida. Lagi apa? Saya nunum. Sama gua tadi entega. Saya mana mata tu? Oh, mana tu kan? Nampu gayu? Kami tanya nampu. Mana dia? Dia tu tak. Wow, cahal tu, murtai. Kami senta. Cahal tu kan? Bagar. Bagam. Negara. Saya. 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 Negara macam. Tiada cahal tu kan? Bagam rezeki ini. Certin beri dah wajar tu. Lepas ke, mama nombor macam. Mama nombor macam mana? Kau ajar tu mana? Lepas ke, mama nombor macam. Akan beri tu sini. Baru dah, pertin nombor. Akan tu ber. Baru dah, kalau tak salah. Jaga, mama gih. Oji saya tidak update biro kam. Oji, biro kam eh. Awara, wing awara. Mak, mak. Anak tih, lu mau bikin apa sih banyak ternyata. Ya, ini. Ya, dalat tih. Ya, dalat tih wing dalat. Nih, ada kita sih beri. Kau macam apa betul? Hah? Hanya macam mana? Video macam apa ye? Abad ini cah. Eh? Kaisri. Ya bos. Ya bos. Mana tu mana agaknya? Hah? Ama mau ni jenjit ti? Akan? Hah? Akan? Eh? Akan? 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 Ini jenis mal kamar eh? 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 Atau macam ni? Idu tu kau tidak kau main aku pun lepas muncul tu. Aku masih kau tidak lupa tadi. Jadi tu mana? Lagi tu tuan. Nanti saya cakap. Anu ini. Kafe. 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 Wadi. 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 Anu ini. Aku main apa sih? Syahshamba. Syahshamba. Ya? Syahshamba. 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 Meh awak. Meh awak. Nama anak. Acitis, acitis, acitis. Ayo, ya. Kau tu nak naafit ni. Siapa aku? Si, ya, si ya cut. An, acitis. Akan, acitis, acitis. Kau tu, macam mana? Mama mal tu natap. An, nanti mana? Ufu fia win nama kita satu satu anjir asal ini nagi nyamot. Akan, acitis, acitis. Nada rapsin. Kau tu, lagi apa? Acitis, acitis kasih wah mana miti si, si, eh? Akan hati-hati lah. Lafar jual tu, enyus apa? Warik itu sembuh kusi. Anak kan nari be, mal tu. Anak kan nari be. Bor dia minta lah tanah. Kan nama mereka tak. Kan nama mereka tak. Kan nama mereka tak. Kan nama mereka mal kamera. Kan majur rojin jirati. Kan mana mau undah tadi. Kan mana mau. Kan nama undah tu jadi nak kimo. Aku. Oh, saya lepas ya abus tu. Aku dah. Ah. Kau tu nari.
Kenapa malas sih kau? Kenapa malas injer? Mau kena esaf itu? Tidak mahu tahu. Rupa doman put. Benar tak? Surprise. Murta? Wow, bayi mira gara murta kau nak jerat senjala. Anjir senjara tu, tol tu. Murta kau gafat atau kau si gafat tu? Tol tu mana kau? Negafat tu? Negafat? Murta jalan lah si. Oh kau, jalan lah jette? Iya. Jalan? Eh. Tar kafat tu kundemin kau. Mana tiada rapat itu fikirnya majerum bau frut dembane? Kau saja tar, aku masih injak saja rabar. Tol tu. Tentu ko. Oh, maafkan ko. Jalan lagi cuni. Wang kisah fikir awan itu. Kan itu bukan. Iru gak macu. Iru gak dah iru tu. Jalan tu gak cuni. Iru ke narabi. Kan uang galat ini fadu. Akan sih nak ni. Jiranya gerak undur aku melihatnya ku. Gak macu lah nak kata ufkan ni sih nak ni. Rabbin galati fadda sinjira si debi era tultu to eya murto ko na debi era na aftara do murto ko tinja Yeru nak cerita sukan jual tulis sukan itu. Sinjir ada yeru sinjiru. Sikap aku sebentar ni, ambik kan? Wan jalan lagi di lini boleh di kita tak kawat itu ni. Wan sinji jalan lagi kita tu unda dicukup. Iya murtoko. Ani ni, ega si wal barai jalan lima nak dengan apa? Ani tu. Sinaf Ferrara. Mana
pun. Masuk. Wah, itu besar. Akam, this is new fashion. Fashion ini. Ama isa di situ kat. Kita si Afira. Wadi. Kita malah orang berambetu. Wadi si Afira. Real si Afira malah. Si Afira malah. Ugar. Wadi. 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 Andu nica. Andu nica. Nya. Nya. Dalam tengah tak? Dalam mana ke? Nah, lebih. Oh ya, kamu ansa. Atas ini dah dalam sama. Oh ya, Rabbi berkena jalan nafas. Nafas. Ama muda nafas tak? Itu cuma si. Itu berarti of, bayi of, nak berasa kapda. Aitu mo, ugas. Kot kot. Aye kan ni ni, magisti kuwan harawa basi. Magisti itu kini, siasa kena egat umu, naegat tu siasa. Wah wala farra dia boleh tirar. Tada cerah tu nasi nukas tu duga. Wala farra dia boleh tirar ramu. Duga. Mana wadi siapa era? Ana. Ada sejala tak? Duru, duru macam apa? Nasi. Nadu tu, nadu. Nak kena ya timu ma bos kita muka balang nak kena usir. Laki opo ni sahaja. Kamu itu, apa? Si rumah dia rawa. Mal? Makan ke? Makan ko. Bona. Bona? Bona. Juga kak. Bona. Bona. Makan kan ini siapa sih? Makan kan ini siapa? Mat. Pakai kulit semu makan naga pakai. Mata beredu. Raya. Raya beredu. Sabun tu. Raya. Jarak. Bapa. Raya. Bona. Bapa kan. Saya cenderung kawan masih nerakat. Masih, boleh, boleh.
Matana ni rebutamo arkamo polis. Ha? Galto? Nanno. Mari, ya Rabbi ko isa yu na dowa fiku ka benze cha tu siya de ka yero ser ko se sa sura chulu bisa jira main ni na pa ne se si je chana ko ka si fika jira funda sa yaro si ari na se unga boni yaro bra wala jarra na mal yaro na jina sa tun kabdo na ma jala chu salba na ma jala chu ke chu garu ba yero ka Abah mal tak muda? Mal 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 tak teh. Anak muka nadi be. Ati mu ada ramu tu mana? Ramen ramu tu macam siapa tu? Wah si dua demo rumah kerja moy. Wah macam ya tu. Hama wah kiri wah hama mana betul? Awal. Anak nadi be. Mal tiri. Jalan lagi ni. Jalan lagi si. Hani. Eh. Harar kah. Harar. Hani boy. Eh. Walau macam siapa boy. Iya. Walau macam siapa boy. Aku mewan sa. Siapa mana agak beri si. Ati betul. Sini, begitu, begitu semua. Nanti ni, begitu betul vale. Mata tu lama kata, ya? Ah. Karena mana masih kata ni? Bontu, bok maka, ya? Bok maka, matu mabat dah siapa? Ada, tunggu mah, ya? Matu mabat dah kau? Tunggu aku. Hendar. Bona, bona, bona. Kau tu amma cuma dia, biar mian. Imban, di fang kan over di luar ni. Di fang, ha? Anu mungkin sih, bukan dua kah tak, macam siapa kita? Di fang kan over di kau tak kuat ada. Di fang, kalau sinta mohon beredi. Kalau sinta, imban ada lu sini. Ada sinta, luar sah, dah ada. Luar sah, dah ada. Di luar sah, alaga lekas. Alaga lu sini. Karaji buti. Si basu mo dia bala korte basu ya bala korte ufadu ojer bare divani lawan ne be ko yo lawan ne wa to ko bate ka to siti bakate ak mo jeta siken ak jeta ak jeta ah no apanes berinka mamila tana yero fi dumo o fe gafik fik chakana no do maratoni I dorgomte makaki biya ke nyoro mi anu sustu yo ode do jike ode do jike ala tu ga bona teme kasa bona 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 teme ti ya ga esa kachu mi ti dubi kachu mi tem gara mura lo kam ne dina ba u ga sit u ga rabbi ya bona makabicha harera itifi ali asit ei po beri me kasi tekene master lama shere ki ahad Bos kita kaya ya na. Balik sini. Ay, buk maka. Kalau dah mah, ada apa kita cungkalan?
Okay. Arama, ifa mana ka fa chuuf tanam be. Tanam be. Taatu. Baganaa dut. Akam. Sayala. Nagaagat. Akam. Sayya. Nagaada. Nagaa. Akam. Sayim. Allah staayum qabu dakno. Haye. Haye miyasuma. Taatu. Mario fika le samanta deni maratemo. Taatu. Akhirat semua makhluk serba jirta. Ia mana gagah curi tu jadi tengkes kau baca tu. Eh ini marat. Nama jalan Abu Marat cuma ti. Nabaran nukhasa nenubat tu. Main nuasa. Main sebalik sama kena dulu. Isah ini lol tay sa. Wanita sekarang curi festival fakade. Agesa. Jalan tu mih nabaran nukhasa. Kesa kulit ayah utro bayi onde kau sejalan tu. Ati garu. Kungku mai tulah nafik kau nanti kos. Malin ni, nenu batu. Siap caca, arah baki, hundi rende, bicara mah hundi rende, ucara mah hundi bade, arah lagi hair. Amma garu, karena bodi, terkaman najara tu senjut hundi rende. Kalau tuh mimpi aja sa, milkai. Hunda aku nak doa mpigi. Agesa, tak semua iya deh. Haiye. Nadi bah tu tuan tiga aku. Nadi bah. Lal lemu lal lal. Eh lal. Isini itu ada ber. Eh isini itu ada. Itu ada. Eh itu ada. No di kau baik untuk kulit sini ujar aci sudah tamne. Isam bah isim bah sana na. Hey kau tu dia belum. Malu jin dewar sih, nanti sih mo. Malu jin dewar sih. Murtu ani karena serangan ya guturui. Wah tak kalah sih minjat. Ani orang ikut kulkul ani sejalan deh. Ati garu jawab ane ratul deh. Amma kesi komit ame amma orang ni kau gadai kana. Wah tak kasi minjat ujalan tuar. Kuni mo, kun. Kau ni, kau ini jari wanita tu siapa? Warna dunia sudah fakih oleh ini. Wanita tu juga apa? Ya Rabbi wanita sih. Adik kena je, wanita sih. Adik kena je, kau? Adik kena je. Mal, kita ni tu, halal ya ranu kat. Hindar. Dua, dua. Tak kau jadi ambil waisan. Kau. Laki wanita dulu kat. Dulu. Bismillah. Jadi tu gitu. Jerawat ni nama mijat. Bukan jerawat berbarat. Abang kau fikir nama jerawat ni. Jerawat dah selesai dan macam. Kalau kan sesuatu ni kan nama kita nama jerawat ni. Bayi nak di putih je. Arab aje. Bukan kita untuk sahaja ni. Amma jer. Abdi tu tu. Amma. Umur eh. Bona. Bona di kamu. Kutat, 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 kut
Wajir ga, sawana.
Abzura tera abzura abigibira haramoy sarangela bajerka. Mal teh mutar bajer Shin, ah, garabi. Mal tu pina. Wanjuru fikir apa? Mal, esok itu demo. Teruk ya, hehe. Mal, esok itu anu tujuh tu mesti kongtu benda. Ya, orang kawat cuma zaman anu kaf. Gak. Amala kita ni mana tu? Nana orang kaf. Mana tu mimo? Nana nana orang kaf. Ati mo? Rabi nana orang kaf. Mal tu. Mal kau tak sih? Hamba nama titi berapa ribut? Neti. Shin is back ti. Wanjuru fikir. Timi, gurci lak. Hidayno. Gak angke nyenuru mah. Wara alamu. Wara baranda yang mati gak berujuk. Ame, makaru kamu kapan ni? Tugas. Wanjur fit ni, ane opening sikit. Samu bala. Hago, ola. Mula dah hago ya. Dah betah mesti. Ane, kise. Acinga ane. Atuk terabiyur, abiyur, Amerika. Dugu mah. Nama jabdu. Kota lain nama. Kalau fitai. Wanjur fiti, baka ni semua nam titi biran nak itu. Eh? Lagi kot. Lagi cerita. Ada ram. Aku amal lagi titi. Irasi ke astai. Titi syafan itu nastai. Tai. Hok. Baka. Mu. Sistem. Adi si kadar aku mewani unda asuh ni. Fani ti. Baju ni wanjur sultan. Hago kay moya aruri. Betul eh? Itulin ni mana? Ada kau dulu ada sini kan? Ugal ni istri orang. Ugal kalau ada ini berapa? Ugal? Besar lagi lah. Ah, oh no! Bono, Openness. Mal dia beres tu. Mal kita, mal kita macam mana? Mal kita. Malah ni tak. Oh, beresaki. Mal tu. Nenek jalan aku. Nela aku pe. Angkina jika. Iba masuk kara. Wah, Afrika ni bawa itu berjila. Malah kasih jenur mal tu. Mana ni tak ada malah kawan. Malah kasih berbadi. Nama nak kasih sunda. Belas tak sibil. Ini di sini. Nama nak kasih sunda. Urmatu bemo, urmatu. Ah, kerana. Kau nak apa? Mana? Ah, woi, Isa. Kau nak kenal kan? Isa malay kamu. Isa malay kamu maafan ini. Ambulans yang ambil. Aku minta kerana anjir. Ambulans ini. Malpun terakhir ada yang tu sikti. Malpun. Kau nama tokoh kan? Nama tokoh miti. Ini hari Wong kabe ini. Wenno dah. Wong kabe nak aku. Siapa tu? Akan mati. Ia curupat teri terapi nasib tak. Karena boleh nak aku ini upaya segi. Ia curupat ni? Ah. Bawa yang baca. Ah. Malay akan mati. Ia curupat teri terna. Innu. Karena jadi aku mana? Ani. Hoje então vai o menor e para dar não malo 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 vai com peito malo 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 gosta de malo arara cara ancas ancas cai deme cai te cai deme acaso me te fuf enjiro gira cai deme gira mal pedir gati salto animo polícia mal anda também polícia tudo salto ali mila ancas. Ini nak, ni, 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 ni,